Kepada korang yang tengah tengok video ni, sila tinggalkan jejak korang dengan komen hadir dekat bawah. Okay, terima kasih. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Selamat datang ke channel Frankies. Yang dah subscribe, terima kasih banyak-banyak. Yang belum subscribe, yang datang tengok saja-saja tak subscribe lagi, sila subscribe sekarang. Jadi video pada hari ini dia nak intro attack. Okay, untuk video hari ini ni tak si intro panjang-panjang sebab Nini sakit tekuk. Cuma Nini oyak video kita hari ni available untuk korang sumbangkan super thanks. Super thanks ni dia macam super chat, super sticker ataupun dekat TikTok kat gift lah. Korang boleh sumbangkan sedikit sebanyak kalau korang suka dengan video kita, okay? Teramat membantu untuk production video kita, okay? Okay, macam biasa Nini akan ceritakan dalam dialek Kelantan. So anyone who rasa payah nak digest dialek Kelantan ni, memang payah nak faham lah, korang boleh tekan sisi dekat atas ni sebab kita ada sediakan subtitle dalam bahasa Melayu. Tanpa berlengah masa lagi, kita terus masuk ke cerita on count of 3, 2, 1. Cerita ni Nini dapat melalui email daripada subscriber YouTube channel ni juga. Nama diberi adalah Adib, sempena dengan Adib Syarha, dan juga seorang lagi watak nama Aiman dan yang dicadangkan oleh Jack Kerinting. Nama sebenar untuk cerita ni tuan dia minta private care. Okey, cerita hari ni berkisarkan tentang kejadian tindih. Bukan sekali kena tindih, berkali-kali. Jadi cerita dia memang lain sikit hari ni, okey? Okay, cerita ni berlaku lama dah, tahun 90 lebih kurang adik kata tahun 1995 gitu. Masa tu dia muda remaja lagi. Jadi setiap kali dia balik sekolah, dia akan jaga rumah tok saudara dia. Arwah dah lalu ni. Rumah tok saudara dia ni sebelah rumah abah dia. Jadi setiap kali balik sekolah gitu gini, dia akan kilah tidur rumah tok saudara dia ni. Cuma alik siang hari bukan full time lah dia jaga tok dia ni, sebabnya dia kena buat kerja sekolah, dia kena tolong pergi beli barang ke mak dia, sebab mak dia ni ada jual nasi pagi ke. Jadi bila balik sekolah tu keperluan untuk mak dia nak nego esok, dia lah tolong pergi beli. Selain daripada tu, dia ada kena pergi gelanggang latihan silat, sebab dia belajar seni silat lah. Tok saudara adik ni adalah seorang tok bomo. Nak kata tok bomo perasa-perasa keminyai duk ambak-ambak atu tu bukan gitu. Dia macam gini, kalau ada budak-budak teriak kan, dia boleh pisah lah. Lepas tu kalau family hook cerah berah macam nak suruh klik baik semula, boleh pergi jumpa tok dia. Lepas tu macam kis-kis rumah tangga, macam tok lelaki tok klik rumah ko, bini curang ko, tunia lagi ko, tok jadi ni ko. Ni bab-bab lagu ni specialist tok dia lah. Kira tok dia berobat benda-benda lagu ni, menyatukan orang. Setiap hari lepas pada maghrib maya-maya ke puasa memakai sudah, Adib akan gilah rumah tok saudara dia ni untuk tidur sana, boleh-boleh bawa nasi ke tok saudara dia ni. Nak dijadikan cerita, adalah satu hari ni adik ke dia ada latihan silat. Lepas pada dia sudah berlatih ke apa semua tu, dia pun siap-siap lah nak balik rumah. Masa dia nak balik tu, adalah saing dia seorang ni nama Aiman ni mari dekat dia. Dia tanya Adib, "Dip, awak temen tok awak ke malam ni?" Lepas tu Adib pun jawab lah, Aiman buat apa? Lepas tu Aiman ni pun tanya pula, "Boleh tak saya nak ikut awak kelik? Saya berasa malam nak kelik rumah hari ni ada masalah sikit."
Lepas tu adik pun jawab, boleh lah, beres lah. Sebab Aiman ni dia datang daripada keluarga yang sedikit bermasalah lah. Jadi tak ada hal lah untuk dia tupes saya rumah rumah tok adik ni. Lagipun mujur juga adik. Ada juga boleh buat tengah-tengah malam kan. Jadi saya pun kemah-kemah baliklah rumah abah adik dulu. Mandi, makan, sudah-sudah ke apa, mayan maghrib ke apa. Dia pun pergilah rumah tok saudara adik ni. Supaya rutin adik sekala-sekala lah bawa nasi ke apa dah. Siapa dekat rumah tok saudara adik ni macam biasa jugalah. Tok dia pun mayan-mayan makan nasi ke apa dah. Lepas pada iso ke apa semua, tidurlah si sayang adik ni jenera awal gitu. Lepas tu adik pun pergi jenguklah tok dia tu. Pergi tengok tok dia pun tidur dah juga. Tapi memang rutin adik juga setiap hari dia akan kita tengok dulu tok dia tidur dah ke. Dia akan pastikan tok dia betul-betul tidur dulu, baru dia akan siap-siap untuk tidur juga. Dia tengok tok dia betul-betul tidur dah ke apa semua, dia pun nyipel lah gapo-gapo patut kemah-kemah rumah sikit gitu. Lepas itu dia standby lah untuk tidur. Tapi dalam masa dia tengah duk nyipel tu kan, dia bunyi benda. Dia bunyi macam kucing duk cakar dinding gitu. Macam keruk-kerak. Tapi masalahnya bukan bunyi keruk-kerak gitu. Ni bunyi contoh lah, ni buat keruk-kerak ni kan. Tapi dia bunyi gini, keruk-kerak gitu. Maksudnya bunyi panjang lah. Bukan kata bunyi gitu dak. Geger bunyi. Bunyi gitu, ada sakit kuku aku. Tapi bunyi gitulah. Bunyi pula dari satu penjuru dekat tempat duduk adik ni. Adik macam mungkin dia masa tu duduk nyipel nyapu dia. Daripada bucu tempat dia duduk pergi ke depan straight ke bucu rumah lain pula dah. Ke bucu lain dalam rumah tu kan. Gila tu lepas tu kena kelik. Gi pula bunyi cakar tu lah. 3-4 orang jugalah bunyi cakar gitu tu. Adik ni nak kata takut. Dia kata tak takut pun. Tapi bila-bila tak takut pun naling kat Allah lah juga. Lepas tu lama-lama gitu bunyi cakar tu pun senyap deh. Dia pun dah suasana okey dah balik. Dia pun standby lah nak tidur. Dia pergilah dekat sayang dia tidur ni. Dia pun guling lah tepi sayang dia. Sayang dia duduk alik kiri dia. Maksudnya dia duduk alik kanan lah ya. Sayang dia duduk alik kiri dia. Dia pun nak letak kepala tu pun macam bang benda. Bang macam hamih, bang hanyir. Busuk sangat. Macam pelik bang ke dia pula ni. Dia pun paling lah ke Aiman ni, nak geruk Aiman. Masa dia paling ke Aiman tu, dia terkejut sebab dia tengok kepala Aiman macam jatuh. Paling ke dia macam gitu. Sedangkan saat ni Aiman duk mengadap ke bumbu macam tidur straight netai tu ya. Tapi hok paling dia kejut lagi, muka Aiman tu tak serupa dengan Aiman dah. Sebabnya dia tengok muka Aiman tu mata jadi luah, mulut tenganga, lidah jelek. Memang naling lah dia masa ni. Dia nampak Aiman tu lagu tu, dia pun paling mula story. Dia tengok kau bumbung. Masa dia ngadap kau bumbung ni, kata orang tu lah, benda-benda lagu ni panggil serbu. Jadi alhamdulillah walaupun kena serbu, dia tak ada seroga lain melainkan dia hanya seriau je lah. Dalam masa dia duduk ngadap ke bumbung dah tu, tiba-tiba dia kena tindih. Dia kena tindih dengan keadaan dalam dia khabar gitu. Maksudnya bukan dia tidur khabar-khabar seru berat dok. Dalam dia khabar-khabar gitu, benda tu main tindih dia. Dalam hati dia memang tak mikir lain dah. Memang nak minum bukan benda tu. Dia pun cuba kerahkan seluruh tenaga untuk akak penumbuk dia ni. Tapi memang berat lah. Berat sangat-sangat. Memang payah sangat nak akak tangan ni. Nak tumbuk, nak tuju ke benda tu. Walaupun dia tak nampak kan. Jadi, dia kata rasa macam ada beg seming atas lengan gitu. Macam gitu lah berat dia. Dia pun cuba juga. Dalam masa dia cuba tu kan, daripada bawah tu dia nak buat straight tangan tu. Siapa dah tangan dia betul-betul jadi penumbuk and lurus. Macam tuju ke benda tu tak. Alhamdulillah hilang tindihan tu.
Lebih kurang 2 minit jugalah nak boleh ko akak betul-betul penumbuk yo tu main berat kena tindih ni ke. Orang pasal kena tindih memang dia tahu lah lagu mana tak boleh nak gerak sesak nafas gapo semua ni. Lepas pada tindih kat depan dia ni hilang, dia pun baru teringat orang tua kata tak nak tidur tak sebab kena tindih, kena tidur nyengging. Maka dia pun nyengging lah, mengiring ke kanan, membelakangi sain dia. Lepas tu pemolek dia nyengging tu tiba-tiba benda tu mari tindih juga. Tindih atas belah kiri dia lah. Sakit tekuk ni. Masa ni seksa dia kata, tapi dia terah juga. Dia tidur straight kaki dia tu, alik kiri tu dia terawat jatuh lata. Kira nak tukar lah. Lepas tu dia sekali lagi nak cuba akak tangan dia. Sebab dia nak macam nak siku. Kira benda tu dah alik kiri dia, duk nyenggeng gitu. Dia nak siku benda tu. Macam tadi lah, slow motion. Memang berat-berat sangat. Nak akak tangan, nak akak siku tu. Padahal benda simple saja. Tapi dia usaha juga. Dia usaha memang sekali lagi dia macam perah tenaga habis-habis teh. Masa tangan dia tu naik molek macam kena dah siku ko benda tu kan. Alhamdulillah sekali lagi tindihan itu hilang. Kira lega lah dia. Padahal kalau kira masa dia numbuk tadi ataupun dia siku tu, dia tak rasa pun macam numbuk ataupun siku benda. Tak rasa apa-apa pun macam tumbuk siku angin gitu je. Tapi alhamdulillah hilang benda tu. Lepas pada tidur netek kena tindih. Tidur nyenggeng pun kena tindih. Ngalah-ngalah dia tidur nerak. Dia pun pusing kepada dia nerak ah. Masa dia nerak ni dia kena pulak tindih sekali lagi. Masa ni memang seksa. Bayangkan dalam keadaan nerak nak boleh buat gapo tak boleh. Tak boleh nak buat apa, memang dia senyap gitu lah. Berasa berat tubuh, berasa tak boleh nak nyaur dia ya. Tapi gapo dia boleh buat so je. Sekali lagi dia kumpulkan segala tenaga dia. Dia pun perih. Allahu Akbar. Adik lau Allahu Akbar tu boleh kira jugalah derahnya. Tapi you tengok sain dia ni molek-molek ada tidur. Tak khabar apa. Tok dia pun, tok saudara dia pun molek-molek tidur macam tak ada apa-apa. Dia sorang duduk. Kalut sorang gitu. Lepas pada dia ya Allahu Akbar tu atas berkat Allahu Akbar tu alhamdulillah tindih tu hilang gitu. Dia pun bangun duk congok dia. Masa dia duk congok tu dia pun doa lah ke Allah. Dia kata, ya Allah aku nak tengok gapo benda hok kena aku saat ni. Dan alhamdulillah memang Allah makbul lah doa si adik ni. Allah hadirkan benda tu depan dia. Katanya adik dia boleh tengok muka dengan kepala kira muka dengan kepala pula dah. Kira kepala sekat-sekat tekuk aja. Cuma description adik pasal benda ni takut juga ni nak describe ni benarnya. Tapi kena buat sebab cerita dia ke. Benda tu nampak kepala dengan tekuk saja Color kulit dia macam kuning langsat gitu. Nak kata putih tak, nak kata gelap pun tak. Tapi kuning-kuning itu. Mata dia bulat sangat. Bulat dan besar. Sebelah mata dia tergelalik dalam. Dia masuk dalam. Sebelah lagi tersembuh keluar. Orak-orak mata dia ni adik nampak. Orak dia macam merah-merah gitu. Dan biji mata hitam dia tu sangat kecil. Supaya kepala gesek. Kecil je sangat. Mulut dia pula macam dia tak ada bibir. Tak ada ni bibir. Kira muka ni sekulit lalu dengan gosi. And then ada gigi. Gigi pula panjang sebelah. Macam alik atas kan. Alik atas daripada kiri panjang. Panjang tajam ni. Tajam sampai ke kanan. Jadi pendek sekali. Alik bawah pula alik kanan panjang. Panjang tu dia menurun. Kira kau pendek jadi alik kiri. Macam geligih gitulah kan. Zigzag gigi dia. Hidung pula macam kena kerak. Adik bagi gambaran hidung macam red skull. Hok dalam Captain America tu. Korang boleh tengok lah. Terang Google. Hidung dia gitu. Kulit muka pula memang teruk lah. Koyok. Memang teruk sangat lah. Nampak koyok. Tekuk ni koyok gelabah habis. Gitulah rupa. Adik kata lepas pada dia puas tengok tu gapo lagi.
Sudah tengok tu, dia pun minta dengan Allah, ya Allah, boleh untuk saya tengok dah. Lepas tu dia pun baca ayatul kursi 4 penjuru rumah. Dia kira minta pagar rumah dah lah. Alhamdulillah lepas pada dia baca sudah ayatul kursi tu, benda tu hilang gitu. Masa tu dia pun paling lah aku sayang dia. Sekali lagi dia tengok sayang dia lagu mana ke adik Oh, molek-molek ada tidur comel lote lawan loto katanya adik. Bisa tu. Bahasa Kelantan adik tu. Pekat sikit. Dia dengar kot ni baca sikit-sikit email dia. Tapi bagi ni mental adik ni memang gagah benarnya. Dia belajar silat ke apa. Banyak orang-orang ada ilmu-ilmu pertahankan diri ni. Berani dia lain sikit tak. Kalau kita ni berani dia lagi. Alhamdulillah Nini boleh habiskan juga cerita ni. Sebab Nini memang sakit tekuk sangat-sangat. 2-3 hari tu. Rasa sakit kepala macam duk demam ni benarnya. Cuma Nini tetap buat konten juga sebab takut lari jadual. Terima kasih banyak-banyak kepada Adib. You know who you are. Terima kasih banyak-banyak sebab sudi kongsikan cerita ni. Dan juga terima kasih kepada semua yang tengah menonton sampai ke minit ni. Terima kasih banyak-banyak sebab sentiasa support channel ni. Macam ni mention awal-awal tadi tu kan, pasal super thanks tu kan. Sebenarnya super thanks tu kira benda yang sangat-sangat Nini dan Frankis bersyukur lah bila YouTube buat butang super thanks tu. Sebabnya kalau dulu ada super chat dengan super super sticker untuk YouTube live. Jadi kita orang mana ada live, tak ada gift lah. Dengan sumbangan korang ni memang sebenarnya sangat-sangat membantu. Sebabnya income family kita orang ni adalah 100% daripada YouTube. Dan juga penghasilan video macam korang tahu lambat semua ada orang request untuk buat at least 3 video seminggu. Jadi korang tolong sumbangkan dana sedikit sebanyak untuk kita orang upgrade laptop ataupun PC kita orang. Sebab laptop dan PC kita orang ni dia sudah jauh ke belakang lah zaman keluarga spek dia tu. Jadi tak urut mana untuk kita orang buat kerja dengan laju. Gitulah lebih kurang. Macam biasa lepas ni akan ada bloopers. Korang layan bloopers dulu sebelum tukar ke video lain ataupun sebelum tidur And lastly, marilah kita sama-sama berdoa semoga urusan kita, urusan keluarga, urusan sahabat-sahabat, urusan semua penonton-penonton ni dipermudahkan. And see you in the next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. I love you. Untuk video hari ni Nini tak say intro panjang-panjang sebab Nini sakit tekuk sebenarnya ni. Gegenya lu. Cerita ni Nini dapat daripada email 1995 gitu. Masa tu dia muda remaja lagi. Masa zaman muda remaja dia ni, Allah, minta maaf lah dengan sorry. Teruk benar suara Nini. Tapi Nini nak kena on schedule. Terpaksa juga cerita. Okay, kita sambung balik. Pala sayang dia duduk tengah ngadak bumbung tadi macam duduk ngadak kat atas. Pala tu macam buat patah pala gitu. Alah Isaac tu ya. Aiman masa tu muka dia sangat-sangat lain tu. Sebabnya adik tengok mata dia jadi luar. Mata dia jadi luar. Lepas tu tiba-tiba dia kena tindih. Bunyi air dah nak subuh dah. Dalam hati dia memang tak mikir lain dah. Memang nak minum bukan benda tu. Jadi dia pun cubakan pula. Ini doakan semoga segala urusan korang. Dan ini doakan semoga pula dah. Dan ini doakan semoga dan marilah kita sama-sama berdoa semoga segala urusan kita di dunia dan juga di akhirat ni dipermudahkan. Okay?
urusan keluarga kita, urusan seluruh umat manusia ni dipermudahkan agar tak ada agar lah.